Saya ambil satu contoh bagi pada tuan-tuan, iaitu untuk orang perempuan yang datang haid ataupun datang bulan ataupun period, disebut di dalam bahasa yang cantik period ataupun haid ataupun datang bulan ataupun dalam bahasa 30 minit Ustaz Zon, perempuan yang ABC Allah bagi cuti. Kalaulah ditanya kepada Nabi, yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa azan fa'tazilun nisaa'a fil mahid. Apa dia? Bila ditanya kepada kamu tentang haid, maka bagi tahu, kata haid adalah satu perkara yang kotor, jauhkan perempuan dan berada dalam keadaan haid, maknanya jangan bersama dengan mereka, tetapi lepas mereka suci, duduklah bersama dengan mereka. Dalam hadis pula Nabi kata, bagi orang perempuan yang datang haid, suaminya jangan kacau di antara pusat dan lututnya. Maka untuk yang perkara lain-lain, tidak menjadi masalah bagi seorang suami isteri untuk duduk bersama-sama dalam keadaan orang perempuan datang haid. Tapi macam mana dengan yang zaman orang perempuan yang baru lahir, muka ayah dia jadi hitam, gelap, malu dengan kelahiran anak dia yang perempuan itu? Zaman itu, apabila seorang perempuan datang haid, maka diarahkan mereka untuk duduk jauh daripada kampung, duduk di dalam hutan, duduk di atas bukit, di dalam gua, kerana mereka dianggap seorang yang mendatangkan balak dan kotor bagi satu-satu keluarga. Sedangkan dalam agama, perempuan yang datang haid itu adalah perempuan yang menurut perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab haid itu Allah bagi kepada dia. Sebab tu untuk siapa-siapa yang nak pergi mengerjakan haji dan umrah, antara nasihat saya, tak apa, jangan khawatir dengan haid ataupun datang bulan kita untuk mengerjakan haji dan umrah, kerana dia datang dengan izin Allah, dia berhenti dengan izin Allah. Nampak? Beza? Oleh sebab itu, hari ini saya bawakan kepada tuan-tuan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 orang perempuan yang ada di dalam Al-Quran, yang mewakili 8 jenis perempuan yang boleh dijadikan contoh teladan kepada kita. Yang pertama, bila Allah Subhanahu wa ta'ala sebut di dalam Al-Quran, ma farraqna fi kitabi min syai, surah Al-An'am ayat yang ke-38, Allah kata, ma farraqna fi kitabi min syai, kami tak tinggal satu pun, semuanya kami letakkan dalam Quran. Maka sifat dan perwatakan orang perempuan juga Allah cerita dalam Quran. Sifat, watak. Kalau boleh contoh, saya ambil lagu ni lah. Hajah ataupun haji lah, tanya abang-abang, suami-suami. Biasa dah isteri kita minta izin, dia nak keluar pergi cari satu barang aja. Tapi balik nanti barangnya jadi banyak. Biasa tak orang terperuh jadi begitu? Haa, biasa. Kalau tanya orang lagi, orang lagi biasa isteri dia begitu? Eh, selalu sangat, bukan biasa, selalu sangat. Minta nak beli satu barang, balik banyak barangnya, tapi nak tutup mulut kita apa cuma apa, dia tunjuk barang yang dia beli hadiah kat kita dulu. Bang, ni abang punya hadiah saya beli, satu yang kita punya, 10 dia punya. Pasal apa dia bila begitu? Sebab Allah sebut dalam Al-Quran, dalam surah Yusuf, qalat hal talak, mana qalat hal talak, Siti Zulaikha panggil Nabi Yusuf. Siti Zulaikha kata, qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha. Okey, tengok sini. Wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaaba wa qalat hayta lak. Surah Yusuf ayat 23. Tuan-tuan tengok dalam surah Yusuf ayat 23, Siti Zulaikha panggil Nabi Yusuf main sat dekat dia, sebab Nabi Yusuf sedang jadi khadam dia. Tapi sebab muka Nabi Yusuf, wajah Nabi Yusuf, fizikal Nabi Yusuf lawa sungguh, elok rupa parah, orang kata bila menatap akan Zulaikha menjadi ada nafsunya, maka Zulaikha kata, hai talak. Hai talak ni apa dia?
come here darling. Ha, jadi Hajah Walid boleh cakap hai talak. Okey? Ha. Hai talak kata husband kita. Husband kita kata dia minta talak pula dah. Salah faham Tok Haji. Tok Haji tak mengerti. Ha, hai talak huruf kaf bukan huruf kaf. Hai talak mai kamu kepada aku. Come here darling. Bila dia kata macam tu, maka Nabi Yusuf kata, aqala ma'azallah, aku minta berlindung dengan Allah, aku takut buat kerja yang tak enak. Maka Zulaikha tutup tingkap, tutup pintu, tak mau bagi Nabi Yusuf boleh lari. Maka Nabi Yusuf pun lari juga, pusing dalam bilik tadi tu. Sebelah mana boleh lari, maka larilah Nabi Yusuf. Maka Siti Zulaikha pegang belakang baju Nabi Yusuf, ditarik baju Nabi Yusuf daripada belakang. Nabi Yusuf lawan juga untuk lari, maka terkoyak baju Nabi Yusuf di belah belakang. Ketika koyak itu, Nabi Yusuf berada di pintu nak buka. Maka bila dibukakan pintu itu, wajadat imra'ah, wajadat didapati bahawa ada suaminya di situ. Maknanya suami Zulaikha ada depan pintu. Maka bila jadi lagu itu, tiba-tiba Nabi Yusuf yang duduk depan pintu tadi buka pintu, Siti Zulaikha yang ada di belakang yang tarik baju, Siti Zulaikha menyelinap melalui celah Nabi Yusuf, peluk suami dia. Kata abang, Yusuf cuba buat sesuatu pada ahli keluarga kamu ni. Nampak? Maka terkejut suami dia melihat Yusuf nak buat sesuatu yang buruk pada isterinya. Maka bersaksilah, wasyahidah syahidun min ahliha, jadilah ada seorang saksi daripada kalangan diri. Dia kata, tengoklah pada baju Nabi Yusuf. Kalau koyak baju Yusuf di belakang, maka Yusuf berkata benar, Zulaikha yang bohong. Kalau koyak baju Nabi Yusuf di depan, maknanya Zulaikha berkata benar, Yusuf yang bohong. Maka betul lah, kalau koyak depan maknanya Nabi Yusuf cuba buat sesuatu lah. Mustahil lah koyak belakang tapi buat sesuatu, takkan ligai nak kepada belakang ke? Nah, jaga. Tak betul lah. Maka budak tu bagi perumpamaan budak, tengok pada bajunya. Kalau koyak di belakang, maka Yusuf yang betul, Zulaikha yang tak betul. Kalau koyak bajunya di depan, Yusuf yang tak betul, Zulaikha yang betul. Maka bila diselok-selok baju, nampaklah tanda koyak di belakang Nabi Yusuf. Maka apa kata suami Zulaikha ketika itu? Yang ni saya beritahu dekat tuan-tuan. Qala innahu min kaidikun, inna kaidakunna azim. Hak ni ada orang perempuan semua tu. Apa dia? Masuk isteri saya sama. Apa dia? Helah orang perempuan ni banyak, dan helah dia pun cukup besar. Nah, orang perempuan dia ada taktik dan skill dia. Tersembang macam mana pun. Contoh mudah saya bagi. Hak ni orang mana tak kahwin lagi kena belajar ilmu ni. Belajar daripada aku dah kahwin lah. Belajar kat orang tua-tua orang boleh nak. Mereka lagi lama kahwin daripada aku. Apa dia? Contoh, ni ada cawan kita beli bau. Katalah beli cawan ni daripada mana. Orang terpeluh mau beli cawan daripada mana. Paris boleh, Paris. Beli lah mahal tu. Jangan beli Paris, jangan mati. Kita beli cawan ni main daripada Paris. Kita pergi beli dengan dia. Pilih-pilih cawan tu. Tanya, you nak cawan yang mana? Isteri kita kata, oh mak beli cawan ni cantik. Ini lambang cinta kita di Paris. Kita pun ambil cawan tu, pun balik. Taklah cawan tu, buah bunga dalam dia bagi cantik tu, tengah-tengah muda. Suatu hari kita balik calut. Balik-balik calut tu, jalan beg dulu tu, tepuh dengan beg cawan tadi tu, perum jatuh pecah. Dia duduk kat depok, dia nak bunyi pecah. Bunyi apa tu? Allah. Ketika tu saya nasihatkan tentang lebih baik tentang semayang lah. Ha? Nama orang lelaki memang semayang. Maknanya cuba buat macam nak bangun semayang tu, tertepuh jatuh. Dia nak mahu tu kurang sikit. Kalau tuan-tuan tak semayang, saya rasa selesai. Lala tu selesai. Tepuh tu, dia tanya, bunyi apa tu? Ha, tak ada apa, tak ada apa. Eh, mana boleh tak ada apa? Dia pula basuh tangan, dia banjir tangan tu. Dia keluar daripada dapur. Ya Allah! Cawan beli kat beli situ! Dua teruk. Dua teruk. Cawan daripada beli situ! Allah! Apa tu dia lah? Jalan tak tengok-tengok dengan kepala lutut. Orang tengok, ya Allah ni. Dia buat dulu.
Hak kita ni duk kutip tak? Oh ni boleh pasang ni kawan abang-abang ni, dia pandai buh gam ni. Tak ada duk sama lah. Baik, sama. Kalau buh gam, sama macam kita tuk dia dalam tuan sampah. Tak ada apa makna pun. Kata begitu. Kita jadi salah tu pun. Maka kita pun ambil cawan yang beli daripada Paris, yang berisi bunga lambang cinta Paris sendiri. Kita pun bungkus buah dalam kotak, simpan dalam duit, tak tahu apa. Maka minggu itu, roh cawan itu berlegar dalam rumah. Setiap kali orang main rumah kita, dulu cantiklah meja ni ada cawan beli daripada Paris. Tak tahulah jalan tu tak tengok. Seminggu ulang-ulang yang sama. Kita ni Allah minta maaf lah yang oi, minta maaf. Minta maaf semua-semua. Setiap kali balik rumah, assalamualaikum, minta maaf lah. Tak tahu ayat dulu kita bubuh. Baik, cuba kalau dia yang bagi pecah cawan juga. Kita tukar story bagi depa yang bagi pecah cawan juga. Tengah duduk lap-lap meja tu, telefon ni, kering je, kali kita telefon, tangan dia tepuh begitu. Perang cawan terpecah, kita berada kat bilik. Bunyi apa tu yang? Ah, tak ada apa, tak apa, duduk dalam bilik, tak apa, tak apa. Kita berada nak bunyi, kita mesti nak keluar punya, apa dia nak keluar punya. Lah, yang cawan tu pecah lah, la ilaha illallah. Tu dia lah, tak berhati-hati. Dia diam, duduk satu-satu. Ini kali tengoklah, buat kerja. Wah, ni kita beli ni, lambang cinta kita di Paris ni. Kita duduk kata-kata macam-macam, dia buat sedih lah. Lepas tu kita kata, awak kan? You duduk kata macam-macam, I jadi susah hati lah, tak mau. Lepas tu kita kata, minta maaf lah. I kita buat, minta maaf. Dia bagi pecah, kita minta maaf, kita kena berpecah, kita mula minta maaf. Pasal apa? Ya, inna kai dan kunna azim. Sesungguhnya tipu dalam orang perempuan masyarakat. Alhamdulillah. Jadi kalau kita faham ayat Quran, standard lah. Kita tak jadi bergaduh. Nampak? Allah Ta'ala cerita dalam Quran. Baik. Itu antara perkara yang disebut dalam cerita Zulaikha. Tetapi di sini bukan saya nak cerita yang itu saja. Maafkan saya orang perempuan ya. Ni sebab saya dipahamkan hari ini ramai daripada kalangan ahli keluarga. Maknanya lagi perempuan semua ramai, besar kecil, tua muda semua ada. Jadi saya mengambil kesempatan asbab tuan-tuan, asbab orang termenung, saya cerita kat dalam TV 30 minit Ustaz Don bagi satu Malaysia tau. Asbab orang termenung. Jadi bukan nak hina, bukan nak kata, bukan nak cercah, bukan nak maki. Tak ada, hanya kongsi ilmu untuk sama-sama ambil iktibar. Apa dia? Dalam cerita ni, Siti Zulaikha nampak lelaki yang lama, cantik. Dia kata, hai talak, mailah kepada aku, come here darling. Maknanya apa dekat sini? Orang perempuan antara faktor selain daripada perkara-perkara media masa, orang perempuan menjadi salah satu faktor yang disebut istilah hari ini sebagai pelaris. Contohnya, orang jual kereta Mercedes. Saya selama ni duk pakai kereta Proton je, duk pakai kereta Toyota je, duk pakai kereta Honda je, tak ada duk pakai kereta apa-apa, tak teringin lah nak tengok kereta Mercedes ni, tak ada break pun. Tetapi hari itu ketika saya selok-selok suat kapak, saya dipaksa untuk tengok iklan Mercedes itu. Kenapa? Kerana dalam iklan Mercedes itu, dia letak kereta. Dalam masa yang sama, dia letak perempuan pakai baju sekat dada duduk di tepi. Dia memaksa saya untuk tengok iklan tadi tu. Nampak tak? Baik. Kemudian bila main saja Islam cerita dekat kita orang perempuan macam mana kedudukan dia. Mulianya orang perempuan sampaikan di dalam Al-Quran ada satu surah nama dia surah An-Nisa, surah orang perempuan. Tak ada dalam Quran nama surah Ar-Rijal tentang orang lelaki. Maka bergembira orang perempuan kerana bukan sifat. Apa dia kata? Makhluk yang bernama perempuan itu namanya ada dijadikan sebagai satu surah di dalam Al-Quran. Memang khusus Allah bicara tentang orang perempuan. Kalau nak cerita nama, betullah ada nama Muhammad, ada nama Sallallahu Alaihi Wasallam, ada nama Ali Imran, keluarga Imran, ada nama Nuh, ada nama Hud, ada nama Ibrahim. Tapi dalam masa yang sama ada nama Maryam, ada surah nama Maryam. Jadi kalau nak ikut nama, ada. Tetapi kalau ikut dari segi makhluk yang bernama lelaki dan perempuan, tak ada surah nama lelaki, melainkan ada surah nama perempuan An-Nisa. Mana di dalam buku panduan orang Islam menunjukkan kata orang perempuan hari ini
perlu dibimbing dengan menggunakan Al-Quran yang elok-elok. Jangan kita abaikan orang perempuan. Pasal sabit daripada hadis Nabi, orang perempuan dibuat daripada tulang Adam, min dhil'i Adam, daripada tulang rusuk. Tuan-tuan yang mana belajar sains, semua orang tahu tulang rusuk dia bukan lurus. Badan kita tak lurus. Kalau lurus dia terkeluar main pipi sini. Sado ke tak sado, tulang rusuk dia tetap bengkok juga. Jadi bila tulang rusuk yang bengkok ini, Allah bagi, Nabi bagi perumpamaan, orang perempuan memang dia menjurus ke arah nak buat benda-benda yang kalau boleh nak culah sikit. Kalau boleh nak culah sikit. Paling mudah bila mengendalikan darah haid. Bila mengendalikan darah haid, bila nak mandi, bila nak suci, dia ada culah dekat situ sikit. Orang lelaki tak ada. Kalau dia keluar air mandi, confirm dia kena mandi. Dia bukan duk boleh duk buat ketahuan Allah. Tapi orang perempuan kita tak tahu macam mana dia manhaid, bila dia manhaid. Maka tempohnya itu, semayang yang perlu dia pabok, semayang yang tak perlu dia pabok, bila nak mandi, nak bersuci, ada culahnya di situ. Sebab itu Nabi sebut orang perempuan dibina daripada tulang rusuk. Siapa yang nak kena lurus? Dia sendiri? Bukan. Orang lelaki yang ditugaskan oleh Nabi SAW untuk kita luruskan mereka, bengkokkan mereka elok-elok. Nabi kata apa? Jangan terlalu lembut sangat, dayus, orang perempuan akan kekal bengkok. Jangan terlalu kasar, buat sungguh-sungguh, kawin-kawin, kawan daripada tak tahu apa orang, malam tu juga kena buat tahajud 20 rakaat. Baru kawin tadi-tadi, malam tu tahajud 20 rakaat. Buat-buat patah dia, tuan-tuan. Bukan patah tulang dia, kaki dia saja. Dia punya hati pun akan patah berkecah. Dia tak tahu kata betapa buruknya kehidupan berumah tangga sampai dia jadi macam tu. Ya. Maka Nabi didik kita macam mana? Nabi ada isteri Nabi. Yang merajuk ada isteri Nabi. Yang buat pakatan ada isteri Nabi. Yang menggunakan kata sedikit kesat ada isteri Nabi. Yang menggunakan perbuatan sedikit kasar dengan Nabi. Semuanya itu Nabi tuntun ia. Tuntun, bukan tonton. Tuntun, tuntun. Tuntun apa? Bimbing dia dengan bimbingan yang cantik, akhlak nabawiyah. Maka marilah sama-sama kita tiru benda itu, sebab benda duduk dalam Al-Quran. Baik. Saya sebut kepada tuan-tuan balik 8 nama orang perempuan yang saya cuba highlightkan dengan sifat-sifat mereka menjadi contoh teladan bagi kita. Yang pertama Zulaikha, Siti Zulaikha. Yang kedua Ummu Jamil, isteri Abu Lahab. Yang ketiga Siti Maryam alaihissalam, ibu kepada Nabi Isa. Yang seterusnya isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Siti Khadijah dan ummahatul mukminin yang lain. Kemudian isterinya Fir'aun, Siti Asiyah radhiyallahu anha. Isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut, dan juga Siti Safura anak Nabi Syu'aib kepada Nabi Musa alaihissalam. Hal ini semua cerita duduk dalam Al-Quran. InsyaAllah ada peluang kita cerita lagi. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal'azim li wa lakum. Kita tangguh dengan tajwid kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilu shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq. Bila tuan-tuan nak saya cerita, bila tahu macam mana detail yang Allah cerita pasal muda, maka kita tahu bahawa Islam itu besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.